Seramai 275 siswa menganggur di Terengganu bakal dilatih dalam pelbagai bidang menerusi program transformasi siswa Terengganu TGTP mulai Disember ini. Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Razif Abdul Rahman berkata, antara bidang latihan yang akan diberikan pelbagai anak syarikat kerajaan negeri iaitu perladangan, perniagaan dan beberapa bidang lain yang berkaitan. Maka di pihak kerajaan kita sediakan platform untuk buat training skill ini. Maka antara tempat ya, ataupun agensi-agensi yang terlibat ialah yang pertama ialah agensi JLC kita lah di bawah Terengganu Incorporated yang paling ramai sekali mengambil, di mana mereka ini kita akan tempatkan di JLC-JLC state kita, termasuk kitchen, tea kitchen, kemudian Golden Paros, Ladan Rakyat, TDM, kemudian di bawah medical, Imam Medik dan sebagainya. Jadi kita akan tempatkan mereka untuk mereka mendapat latihan-latihan dan akhirnya kita akan membantu mereka kalau ada di antara mereka nak menceburi bidang-bidang tersebut secara serius. Dan yang kedua, kita juga tempatkan mereka kepada agensi kerajaan, di antaranya ialah perikanan dan juga pertanian. Beliau berkata demikian kepada pemberita pada Majlis Pelancaran Terengganu Graduate Transformation Program TGTP bertempat di TH Hotel Kuala Nerus. Latihan selama 6 bulan dengan tawaran allowance RM1,000 sebulan itu bagi memberi ruang kepada mereka menimba pengalaman seterusnya berupaya diserapkan.